Untuk podcast Borak Sini Habis Sini yang kali ini kita nak membicarakan, kita nak mengulas uh, serba sedikit tentang uh, filem yang sekarang ini tengah trending, tengah ditayangkan dekat bioskop, eh, dekat Pawagam, seluruh Malaysia katanya sudah menerima kutipan 1 juta untuk hari yang pertama eh. Ah dan hari kedua sebanyak 1.8 juta nak 2 juta. So gabung kedua-dua hari tu kiranya 2.8 juta nak dekat 3 juta. Bersama dengan Budi sekarang ini ha ini dia pengarah filem uh, Jejak Megat sekali lagi kita undang untuk membicarakan tentang filem yang diperkatakan ramai dekat sosial media di semua platform boleh dikatakan Memberi komen yang memperangsangkan, eh, ya, Aa, ya. saudara kita Rosino yang katanya telah pun menonton sebanyak dua kali. Alhamdulillah. Dan kali pertama kita pergi ke malam gala. Apa pendapat Rosino bila kita berada di satu environment, kan, dah lama kita tak merasa vibe pahlawan tu semuanya orang yang hadir pakai. Uh, tanjak, termasuklah saudara kita Alah. ni. Uh, <laughs> malam tu. Uh, apa cerita malam tu? Boleh cerita sikit perasaan bila tengok semua orang macam menyambut satu, orang kata satu naskah yang cukup-cukup dinantikan. Uh, hasil sutradara Syamsul Yusof. Uh, Alhamdulillah. Terima kasih juga kepada Budi Channel kerana menjemput saya mm. pada malam tersebut. Mm. Okay. Uh, perasaan waktu menonton uh, filem Mat Kilau, mm. seperti biasa... Uh, saya tak ada perasaan sebenarnya menonton. film uh. <laughs> Oh menonton tanpa perasaan ya eh? uh, kita tinggalkan perasaan kita so yeah. yang yang ada hanya minda kita eh? ya. Yeah, betul. Oh. Uh, jadi bila kita habis menonton segala-segala mm. perasaan yang ada sewaktu menonton tu kita cuba hadamkan. Mm. Dan kebaikan uh, kelemahan filem, uh, kekuatan filem uh, kita cuba asingkan. Yang mana kita suka dan kita akan nilai, dapat satu nilai yang Saya suka cerita tu Suka dengan aksinya Suka dengan apa yang cuba disampaikan Subtext-subtext uh, daripada filem tersebut mm. uh, Namun tetap penceritaan bagi saya penting bagi filem Dan kelemahan bagi Makilau adalah penceritaan tersebut lah Kerana bagi saya uh, Arkitek perwatakan menjadi peranan dan kalau melalui saya sendiri, saya rasa filem itu bukan berkisarkan mat kilau, hmm. tapi berkisarkan kepada sahabat-sahabat sekeliling beliau. Hmm. Uh, yang mana kita akan cuba huraikan hari ini, hmm. Abu Ya, ya. Insya Allah. Jadi kita nak ucapkan tahniahlah untuk Shamsul Yusof dan ya. juga tim production beliau, scope production dan juga studio kembara, studio kembara. yang Tengah. mana kita dapat saksikan sebuah filem yang uh, di dira dengan begitu meriah eh betul betul khabarnya pada malam tu lah, tujuh, tujuh dewan tak silap dibuka termasuklah big hall yes. di mana yang kita sama-sama tonton malam itu dibuka maksudnya tak pernah lagi jarang jarang malam ataupun film, dah film. lama kita tak merasakan uh, malam megala sehebat itu ramai yang datang termasuklah betul. mantan perdana malam menteri kita. kita kiranya untuk Kejayaan uh, hari pertama satu juta untuk filem epik yang bertemakan pahlawan adalah uh, cari kot lah ini adalah filem pertama Budi, yang menerima Kutipan paling tinggi dalam sejarah. Bagi saya Budien, ya? hmm. uh, ia adalah satu pertanda yang sangat baik bagi industri perfilemannya. Hmm. Di mana kalau kita lihat sebelum ini ada satu filem yang cuba mengangkat juga uh, epik hmm. tapi gagal, hmm. gagal untuk menarik minat. Uh, orang tukang panggung mm. wayang. Mm. Kan tapi itu bukan satu kelemahan lah, kerana mm. filem tu pun filem yang baik. Kan mungkin secara promosinya, mm. marketing dia gagal di situ lah dan mm. filem Mat Kilau ni membuka mata kan bila mm. saat hari pertama pembukaan tayangan filem tersebut mm. dapat meraih Satu juta ringgit. Itu satu oh. satu petanda yang baik untuk mm. mm. kita dan mm. itu juga menunjukkan penonton-penonton kita di Malaysia mm. menunggu sebenarnya mm. menunggu menunggu penceritaan-penceritaan begini. Yeah. Ya mm. walaupun sebelum mak Kilau ada satu penceritaan yang cuba mengangkat silat juga. Tapi gagal eh. Lah. Tajuk apa? Taduk, gagal lah. Syahadan Oh Syahadaan. Syahadan Oh itu lagu yang yang masa PKP hari tu kan? Eh? Ya yeah, ya yeah, betul. Ui ha. itu banyak banyak tak dapat komen-komen yang negatif juga Jadi. daripada penonton. Tapi tapi bagi saya filem tu filem yang baik. Kan? Mm. Ya, cuma waktu Ditayangkan tu tidak mm. sesuai. Yeah, yeah. Ha, mungkin kat situ kegagalan uh, pemasaran lah bagi filem mm. tersebut. Tapi mm. jangan jadikan kegagalan tu sebagai satu mm. apa sebab kita tak nak mm. buat mm. lagi filem yang mm. macam mm. itu. Ha, jadi saya galakkan mm. lah sebab kita nampak Mak Makilau ni takkan mm. mungkin sebab nama Samsul Yusof tu sendiri, mm. kan? Menarik orang semua nak melihat filem yeah. Makilau. Tapi bagi saya apa-apa pun Penonton semakin bijak sekarang, kan sekarang. Hmm. Bercakap pasal kegagalan filem Melayu, saya ada terbaca uh, satu Twitter dekat Twitter lah. Dia kata Mat Kilau proves that if you serve a good quality film, orang akan support. Ha, orang akan support local juga. Uh, selain daripada support Hollywood, kan kita selalu atau uh, mengagungkan mengagung filem-filem daripada Barat. Baik. Uh, that, but if you serve filem sampah, dia kata. Marketing macam mana pun, uh, no one will come. So don't blame us for not supporting locals if you buat filem yang merepek. So ini satu orang kata satu message yang ingin oleh penonton-penonton kita supaya pengarah ini semua semua produksi, pengarah lah produksi, uh, produksi pengarah, pengarah, pengarah agar aa. buat yang terbaik. Betul. Uh, kita dah ada benchmark tersendiri. So bila once uh, kita melahirkan ataupun produce filem Pastinya kita akan melihat uh, keburukan ataupun kelemahan dari sisi ke, kelemahan, kelemahan, kelemahan dan, kelemahan dan, dan juga orang kata sisi juga yang boleh diubah semula. Mantap, betul. Sedangkan kita kalau boleh lihat sendiri untuk dalam proses uh, pembikinan filem uh, a Kilau ni sendiri, tiga kali rombakan, maksudnya betul. Di, di, uh, studio kembara tak puas hati. Betul. Jadi buat lagi, buat lagi, buat lagi sampailah ke hari ini kita dapat melihat hasil dia. hasil dia. dia. Mm -hmm. Ya betul saya setuju. Uh, ada part yang mana saya saya rasa ada benar apa kata tweet tersebut. Mm. Okay. tapi filem yang baik dia tetap akan baik walaupun tak ada tak ada apa mm. tak ada sokongan lah eh, yeah. Kan kerana filem yang baik dia akan bertahan. Mm. Sampai bila-bila dia boleh tonton. Mhm. Uh, bagi sayalah. Mm. Kan uh, filem yang yang mendapat mendapat mm. pulangan ni dia disebabkan mm. ada satu kalau dalam perniagaan, kita panggil hmm. dia punya unik UPS ke apa saya lupa lah. Hmm. produk tu kan. Uh, dia dia ada satu satu yang unik dalam filem tersebut yang menyebabkan penonton-penonton hmm. datang dan menonton. Hmm. Uh, hmm. Tapi bagi hmm. saya macam saya cakap tadi, filem yang baik dia kekal lama. Hmm. Dia boleh bertahan berpuluh-puluh tahun hmm. dan penonton boleh menonton. Hmm. Perasaan tak uh, saya tak perasaan untuk kali pertama. Ni mungkin kita nak tanya Rosino yang dah menonton kali kedua sudah Baik. tentu dia Baik. akan cari sisi-sisi lain yang macam benda-benda uh, yang orang kata rare ataupun something yang uh, penonton akan perasan. Faham. Contohnya uh, dikatakan uh, ada nampak lambang Freemason dan juga Illuminati dalam filem Akilau. So <laughs> Orang kita kan Orang kita kan Dia, dia, dia perhati benda-benda macam tu tau Kalau bentuk segi Segi tiga sikit Haa Ada insosiality Faham Waktu ha, dia... saya tengok lah Tweet uh, Instagram uh, Syamsul Yusof juga Benda, <tuk> benda tu kan ha. Dia minati Dia macam memperli ke apa Saya pun tak tahu pasti Mungkin dia ha. So Benda bagi tu saya, ada Memang betul ada eh Benda tu uh, Bagi saya Tak perlu di, di Mungkin Mungkin lah uh, Mungkin saya silap eh Budi eh hmm. uh, kita perasan benda tu mm. tapi kita sebagai seorang pembuat filem kita tidak merasakan ianya penting untuk kita jadikan satu isu kan kena mm. bagi saya saya melihat cerita tu dulu mm and dan mungkin bila budi bicara pasal ha, tanda-tanda Illuminati dalam filem mm ya benar kita boleh tengok filem-filem Hollywood dia menggunakan tanda-tanda tersebut mm kan dan ada je yang saya jumpa di Twitter di Instagram Jadi. ya betul kan <laughs> kan tapi, tak, <laughs> tapi bagi saya simbol-simbol uh, tersebut tak main peranan kerana kita kita tahu kita pegang pada apa kan tapi ia ia tak tak salah kan kerana ada tak salah eh ha, tak salah kerana ada je cerita-cerita uh, yang mengatakan meletakkan simbol-simbol tersebut boleh hmm. menjadikan cerita tu lebih baik cerita yeah. tu boleh dijual tapi hmm. bagi saya segala yang ada dekat bumi, muka bumi ni milik Allah Hmm. Jadi rezeki tu Allah yang tentukan. Jadi kita tak perlu ambil kisah isu-isu ini. Kan? Isu-isu kecil ni kan kalau kita nak sangat cerita pasal Illuminati ni semua, kita akan lupa tanggungjawab kita lah sebenarnya. Mhm. Mungkin saya salah. Tapi betul lah orang kata filem sebagai satu alat untuk uh, propaganda. Alat propaganda. Jadinya dari sisi positifnya untuk filem ini. Baik. Uh, dia macam menanam semangat perjuangan orang Melayu untuk yes. betul untuk saya, untuk saya untuk sangat. orang kata melawan penjajah. Yes. Itu mesej itu sampai tak untuk untuk message kita kalau betul itu Mesej itu jelas, jelas. Hmm. dan mungkin ada yang kerana pemikiran kita tak boleh uh, Diktat... pemikiran penonton. Hmm. Eh budi ya, macam budi kata sampai tak? Mungkin pada saya saya melihat okey ah, segala segala preaching dalam hmm. filem tersebut sampai pada saya. Hmm. Tapi mungkin pada penonton lain Segala khutbah yang diberi mm. di, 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 di beri kepada penonton Ada yang tak sampai mm. Dan itu sebabnya bila ada elemen-elemen macam tadi tu kan Simbol-simbol tu keluar dia orang, dia orang ni akan lagi keliru Menyebabkan penonton ni keliru Dan banyaklah kenyataan-kenyataan yang Sebenarnya bagi saya itu itulah marketing Bila benda-benda ni di, disebut di, Dikatakan dia menjadikan orang nak pergi menonton Dan Alhamdulillah mm. Kalau itulah cara marketingnya dia akan dapatlah apa yang dia mm. nak insyaallah mm. itu doa akan yang terbaik dia mm. bagi filem Matilda mm. ni ramai yang bertepuk tangan eh, selepas selepas kita menonton uh, di malam gala kan selepas mm. saya, saya tengok uh, Rosino sendiri mengalirkan air mata apa yang bermain dalam apa yang bermain dalam fikiran ketika itu ketika sudahnya kita menonton ni eh? okey uh, sebab bukan bukan Rosino saja yang saya betul, betul, ramai faham. saya rasa saya ramai faham. semua saya yang faham. macam goosebump eh saya faham malam tu bagi saya contoh. saya ambil contoh mudah segala tazkirah kalau kita ke jumpa dengan ustaz-ustaz kita akan di di tazkirah dengan bermacam-macam ayat bermacam-macam kaedah untuk menyedarkan kita ni kita hamba yang lemah. Jadi bagi bagi saya propaganda yang yang cuba dibawa diangkat dalam filem Kilau ni adalah untuk memberi kesedaran kepada penonton, pada kita Melayu Islam, pada semua a uh, lusa nusantara untuk faham yang kita ni ada tanggungjawab. Ha itu mungkin cara propaganda dia hmm. kan? sebab betul budi kata filem adalah satu elemen medium propaganda kerana filem ni bermula pada zaman World War I digunakan untuk menakut-nakutkan negara-negara hmm. supaya tunduk kepada Germany jadi hmm. ya? Ha jadi betul lah tu. Ha, dan dia menggunakan elemen-elemen tazkirah dalam dialog-dialog dia aa, untuk, untuk menyedarkan kita hmm. nah, Itu yang menyentuh sebenarnya Kerana hmm. saya memang Lemah bila Bila Ada tazkirah-tazkirah yang begitu Oh nah, Bukan sebab uh, Sedih macam hmm. menganggur itu Kenapa? Sebab kita hmm. tahu Kita ni manusia yang lemah kan uh, Filem ini Menggabungkan unsur islamik yang Saya rasa cukup tinggi Betul Dia kata dengan banyak kata-kata semangat Kata-kata yes. kata yang macam uh, Yalah Bila nak Ajak orang berjuang kan Betul Sebab dalam satu senario Di mana Uh, tak ramai penduduk kampung walhal ramai yang muda-muda mudi tak nak orang kata bangkit kan tapi mungkin kita cakap ni spoiler lah kan yalah, pula kan haa. Haa. tapi ini membuatkan, membuatkan macam ya yalah ya spoilernya bila kita cakap yeah. uh, bila dah orang kata ah ha, bila dah orang kata perjuangan tu di apa di, di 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 apa di api-apikan ataupun di disemarakkan yes. ha menjadikan anak-anak uh, muda ni bangkit betul ha. itu yang kita nak ha, kita ha jadinya film. filem ini saya rasa uh, berjayalah untuk membakar jati diri uh, orang kita untuk uh, kata menjadi bangsa yang lebih baiklah kalau saya melihat filem tersebut hmm. saya saya melihat bagaimana struktur dan arkitek penceritaan dia Okay, maksudnya arkitek kat mana? Arkitek ni merujuk pada perwatakan lah. Watak, bahawa, watak, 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 dalam, watak, yang ada dalam watak, tu. Watak, watak eh, watak kalau nak cerita watak, asalnya satu podcast pun, <laughs> satu jam pun, tak, uh, habis. Tak habis. Kan, ada Sebab ini. ada dikatakan, ginilah, uh, saya nak mencelah sikit. Uh, dikatakan watak Adiputra sebagai Mak Kilau, watak uh, untuk Datuk Adi Putra sebagai Mak Kilau dicuri ataupun di, di lah di langlai. Langlai, dia nah, dah dicuri, terbicara. oleh uh, oleh Betul Husairi di mana ramai yang mengatakan uh, Betul Husairi dah macam menyil, menyinar eh juga untuk Fatah Amin kita ucapkan tahniah uh, sebab lakonan dia cukup-cukup memberikan satu uh, orang kata semangat uh, apa kemaslah dia punya lakonan dari segi bergerakkan silatnya sebagainya untuk Betul Husairi ni yang dikatakan orang kata menghina dalam filem ini yeah. Dika, sebab ada satu subplot dalam uh, uh, filem ini yang mengangkat uh, watak Wahid eh Wahid wahid, wahid. Ya, wahid watak Wahid tu sendiri eh watak betul. Wahid tu betul eh, ke fiction a uh, fiction rasanya fiction eh ha. Ha. tapi kalau yeah, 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 melalui, fiction melalui apa sure. yang saya tahu mm. memang ada sahabat-sahabat Mak Kilau yang mati sewaktu perjuangan tu mm. Tapi nama dia mungkin lain yeah, lah. Ya, ansang hero so, yang yes, diangkat lah yes. ni. Ah. Tapi bagi filem ini, arkitek perwatakan Wahid tu sendiri mm. sangat kuat dan mungkin mm. Sam So tak sedar. Ah, mm. Dan bila saya menonton, saya melihat Datuk Adi Putra tu tidak tidak boleh bawa watak yang se watak mat kilau tu se sebaik mungkin lah. Mm. Tapi disebabkan ada Wahid dalam tu, watak mm. Wahid yang menyokong segala kekuatan segala kelemahan hmm. ditutup. Jadi bagi saya dalam filem ni watak yang sebenar yang yang diangkat sebenarnya adalah Wahid. Oh. Kerana arkitek dia sangat kuat. Kerana dia mempunyai matlamat. Ya, ah. ya. Yeah, yeah, dia yeah, mempunyai yeah. matlamat profesional iaitu dia perlu yeah. membantu Mat Kilau berjuang hmm. melawan uh, penjajah dan matlamat yeah. dalaman dia dia perlu meyakinkan isteri dia. Hmm. Yang dia ni adalah hmm. seorang Melayu Islam yang perlu bersama-sama dengan Mat Kilau dan matlamat luaran dia dia kena pastikan orang Melayu bersatu. Dan sebenarnya ni lah yang perlu ada dalam Mat Kilau bukan yeah. pada Wahid. Oh. Ha, dan dan bagi saya saya bila saya menilai saya saya mahu mecahkan segala hmm. segala apa yang macam saya kat saya menonton hmm. saya tak ada perasaan. Hmm. Kerana saya tak nak ada prejudis bila menonton. Ya. Yeah. Kan, jadi bila dah habis kita cuba garapkan apa yang hmm. kita tahu hmm. kan dan kemudian siapa siapa yang cuba menghalang perjuangan tu hmm kan jadi bagi hmm. wahid kita jelas kita nampak wahid cuba hmm. memastikan sahabat-sahabatnya tidak menjadi penghalang hmm. daripada perjuangan tu dan memastikan sahabat-sahabatnya faham yang penjajah ni ada lagi orang yang di dalam di atasnya yang yang hmm. buat dia orang ni datang ke Pahang hmm. untuk mencuri harta-harta dia. Itu itu jelas yang menghalang tu. Hmm. Dan apa akan jadi kalau dia Wahid ni hmm tidak dapat mencapai matlamat-matlamat tadi. Kita belijalah dia dia mati, bini dia mati dan itu adalah penceritaan yang sebenar. Hmm. Ha, kalau mengikut saya punya arkitek per perwatakan tadi itulah. Ya. Yeah. Ha, tapi dalam hmm. Mat Kilau kalau kita nak rumuskan Mat Kilau tu hmm. sendiri yeah. Tak ada Mat Kilau punya matlamat ah. Profesional Eh apa dia ni nak buat ni hmm. Dalaman dia ni Siapa yang dia cuba, cuba hmm. Kalau kita katakan anak bini dia Tak ada pun hmm. Kan Luaran dia pun eh, hmm. Dengan sahabat-sahabat dia pun Dia macam Eh hmm. Kan Dan apa akan jadi Kalau dia tak Dia tak dapat mencapai matlamat Kita nampak jelas lah Kawan-kawan dia semua mati hmm. Kan Jadi bagi saya saya memilih wahid ni wahid ni lah adalah watak yang sebenar watak yang sebenarnya yang dalam pantikan cerita tunjang. cantik tunjang tunjang ya mm -mm. Nah, tunjang lah bagi mm -mm. saya dia adalah watak mm -mm. yang penting dalam filem ni hmm ha, okey kita nak kita, tanya kita tengok dulu kalau siapa-siapa yang tengok tadi <laughs> kan. okey sebab benda ni subjektif uh, lain orang lain pandangan betul okey Rosino, ini satu uh, soalan yang klise yang kita nak tanya dalam filem mat kilau uh, kita banyak pelakon-pelakon uh, yang kita katakan Elis lah kan pelakon-pelakon yang ada nama dalam banyak-banyak watak ada watak uh, uh, pelakon tu pelakon mana yang Rosino kata macam terbaik bagi saya uh, Beto Beto ah. Beto bagi saya kalau kalau Beto tu sendiri yang menjadi Mak Kilau dia lebih saya lebih yakin eh. yang yang Mak Kilau tu dapat di di perankan atau dia jadi watak yang hmm. sangat baik. Kerana kita kita sebenarnya bila kita menjadi seorang pembikin filem, hmm. kita tidak boleh terlampau memikirkan eh ini ke watak yang sebenar. Hmm. Tapi kita boleh mempersonifikasikan wow. watakan tu. Perkataan baru guys. Uh, Mempersonifikasi. Apa personification? Ke? Eh, personification wow. ni penting dalam dalam pementasan watak. Wow. Uh, jadi bagi saya Beto mempunyai ilmu-ilmu okay. tersebut. Saya borak dengan uh, uh, Kang Yahyan hari tu kan. Yeah. Dia cakap apa pendapat Kang Yahyan pasal lakonan Beto. Dia kata Beto ni ada sisi dia juga. Ad, maksudnya ada watak uh, karakter Beto kan. Apa yang ada dalam Beto tu ada dalam diri dia juga. Istis uh, Beto ni di, dia yeah. tajam dalam ilmu persilatan yes. kata dia. Yes. Uh, Betul. Jadinya kalau Beto Dipilih untuk menerima ataupun memegang memainkan watak uh, Mak Kilau tu sendiri dan mungkinlah kan kalau mungkin, kita letak mungkin. Datuk uh, Adi Putra memegang watak uh, Wahid. Wahid so apa jadi <laughs> adakah mungkin akan orang akan akan mengagung-agungkan uh, watak ni uh, apa Datuk uh, Adi Putra pula Betul. sebab mungkin apa yang mempesonakan dia? Wah, menggunakan perpersonakan juga. Mempersonakan <laughs> uh, uh, watak wahid. Adalah watak wahid itu sendiri. Saya rasa ada ada something yang macam siapa-siapa. Mungkin uh, Rosino sendiri kalau memegang watak wahid ni mungkin akan diangkat, dijulang. Sebab dia mainkan peranan. Macam main benda yang berat berlaku dia dalam filem ni. Okay, saya, uh, boleh tragic. jawab, saya boleh jawab bagi kalau saya berduduk di dalam kerusi pengarah mm. bagaimana saya akan menentukan watak-watak tersebut sebab mm kalau kegagalan setiap watak dalam filem mm. sebenarnya adalah kegagalan seorang pengarah mm. kegagalan seorang teraju utama tu kegagalan seorang sang sutradara. Mm. Jadi kegagalan tu sebenarnya mm. sepatutnya tak ada. Kerana kalau difaham setiap mm perwatakan tadi tu. Jadi mm. bila Wahid ni sendiri adalah satu watak yang diwujudkan hmm. Dia adalah watak baru. Jadi sang pengarah mempunyai kebebasan untuk bermain dengan perwatakan tersebut. Yeah. Dan itulah yang yang di di di, hmm. di, di kita panggil di diberi kepada Beto Quisairi sebagai watak Wahid dalam filem tersebut. Hmm. Pengarah bermain dengan banyak perasaan yang diberikan hmm. pada Wahid. Tapi bila Mat Kilau, kita hmm. tahu Mat Kilau ni sangat legend. Hmm. Kita tak tahu bagaimana. Jadi Pengarah mempunyai batas-batas tertentu kan Dan mungkin tidak mempunyai masa untuk Untuk hmm. study bersama keluarga hmm. kan? Kerana watak-watak setiap dalam dunia ni Pasti ada turun kepada anak cucu hmm. Jadi dia boleh melihat sang Pengarah ni dia boleh melihat Oh anak cucu dia macam gini Watak hmm. dia bercakap Cara hmm. dia uh, Lengguk badan Semua hmm. tu pasti kita boleh belajar hmm. Tapi bila kita wujudkan satu watak Yang kita pun tak tahu Kita boleh bermain 100% hmm. Bebas hmm. Dan itulah dia Yang saya cakap tadi tu Bila saya menonton filem Mat Kilau ni Saya merasakan Eh Wahid ni lah sebenarnya Wahid ni lah dia Kerana saya percaya Seorang pengarah Yang bebas Kreatif Dapat buat sesuatu yang Awesome macam ni hmm. Dan Samsul Yusof Mempunyai kriteria tersebut Dia kreatif dan dia sangat bijak mm. dalam mempainkan mm. watak-watak yang kita. Ah <laughs> uh. uh, saya teringat kata-kata uh, uh, Beto bila saya tanya betul lah pasal peng, gaya pengarahan Samsul kan mm. dekat set dia kata Samsul Yusof ni seorang yang gila. <laughs> Okey, <laughs> okay. okay. ini ini kita pergi gila. ke gila. <laughs> <laughs> gila gila gila, <laughs> gila mungkin <laughs> adalah kan makna dia deep sikit. Okey, okay. okay. Rosino ini satu bab ataupun topik yang menarik <laughs> sebab Mana. dalam setiap Karya dalam setiap filem ada kekurangan dia. Betul. Jadi kali ini kita nak bicarakan tentang kekurangan filem ini ya. Antara yang kita nampak ataupun antara yang kita a uh, boleh perkatakanlah tentang kekurangan-kekurangan filem ini adalah uh, dari sudut color grading dia yang mungkin dari setengah orang yang a uh, pencipta filem ataupun yang selalu menonton filem kan susah sebenarnya Bersi, nak cari eh. uh, benda uh, color grading yang betul-betul sesuai. sesuai untuk filem bertemakan pahlawan yang bertemakan apa orang kata uh, epic ni epic uh, ni sendiri. Urba. Urba. Uh, dikatakan uh, ada saya suka memetik dikata tidak begitu memukau dan nampak seperti tiada pengalaman buat filem. Uh, dikatakan a Uh, dimaafkan dimafkan kerana baca. <laughs> Siapakah orang itu? <laughs> okay Siap dicakap apa tahu? Jika banyak software free untuk color grading yang cun. Amboi. Oh, okay ini kita tanya sendiri. Aduh. Ah, uh, pembikin filem yang rata-ratanya um, penting ke orang kata color grading untuk setiap filem? Penting. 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 Kerana warna menaikkan mood. Mood. Ah, dan dia memberi satu Tone dan rentak yang sangat-sangat penting hmm. bagi sebuah penjalan. Tapi kerana kita Malaysia tak ada reference. Kita tak banyak filem-filem purba daripada kalau kita kita tak payah banyak, cerita banyaklah kita ambil daripada tahun 2000 sehingga 2022 ni 22 tahun. Kita tak ada reference hmm. filem-filem yang macam gini, filem-filem purba, filem-filem hmm. epik jadi bagaimana kita nak nak ada rujukan hmm. kita nak tengok filem-filem hitam putih memang tak dapat lah. <laughs> kan jadi apa yang dikatakan tu sepatutnya ah. dia dia ah. sendiri perlu ada ilmu tu hmm. betul ada saya saya kadang-kadang kita petik pun daripada komen-komen yang macam yalah kan siapa-siapa sap je boleh tulis kan ha, jadi saya saya membetulkan ah. apa yang dia cakap hmm. dia betul banyak uh, sofa-sofa percuma tapi sofa-sofa hmm. percuma ni tidak boleh mencapai hmm. apa yang dia nak hmm. dia cakap tadi tu hmm. Sebab benda-benda yang dicakap tu perlu ada benda-benda hmm. uh, lain yang perlu hmm. dimiliki dengan secara hmm. uh, kita kena hmm. belilah hmm. kita kena ada modal beli benda tu. Hmm. Jadi macam saya cakap tadi rujukan tu tak ada. Kita boleh rujuklah uh, filem-filem Jepun, filem-filem Korea. Tapi diorang setiap tahun 10 ke 20 filem hmm. epik ada ha. dan bermacam-macam warna, bermacam-macam cantik je. Dia punya color je, uh, dia Cantik kalau Korea. Yes. Jadi jangan tak perlu risau, jangan boleh rujuk je. Warna oh, ha. macam ni So, color palette pun dah ada. Hmm. Tapi kita tak ada dan saya rasa Makki Lau ni hmm. dia punya rujukan ataupun apa yang dia cuba capai daripada hmm. segi color grading dan corrections hmm. uh, boleh boleh saya bagi 80% lah. Hmm. Dia sudah sampai Uh, tapi sebabkan hmm. mungkin tak ada rujukan tadi tu mm eh, eh, dia jadi masalah jugalah hmm. pada pada yang membuat kerja tadi tu kan hmm. uh, Kasih grading hmm. yang betul color yang betul bakal palette yang sepatutnya tu sebab kita kita ni kita ni kita ni nature malaysia adalah kalau kita nak duduk pada zaman mat kilau tu sendiri kan hmm. dia dia adalah uh, nature tanaman, natural lah yes. i think untuk filem mat kilau ni kita boleh tengok macam cantik je dan kita Dari sisi saya malah terang dekat Betul. dekat layar tu terang Betul. gila macam Betul. color hit, uh, merah yes. kan kan uh, seragam uh, penjajah tu Betul. Masalah tu ha. kan merah kan saya boleh nampak macam eh terang gila tu yes. tak terang. maksudnya Budi, bila kita kata dia adalah nature kita mm. adalah warna bumi dan kita mm. ni duduk di garisan khatulistiwa mm. itulah warna dia warna dia mm. kalau hijau dia hijau, hijau. kalau hijau dia merah kita dia nampak dia merah, real ya kita tak boleh sangat mm guna rasa kita nak uh, hmm. ada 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 saturation hmm. sikit ada bluish sikit. benda-benda hmm. ni kalau kita di Jepun hmm. memang itulah dia. Kalau kita di Korea itulah dia sebab warna dia dia ada empat musim. Kita tak ada empat musim. Okey, kita pergi satu lagi. Ha. Yang mana dikritik juga oleh penonton hmm. uh, untuk shot-shot pertarungan. Aduh. Yang Aduh. Asalnya ramai yang perasan untuk shot-shot pertarungan walaupun kita nampak gempak tau, gempaknya yeah. cucu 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 kan. Tapi pening kepala. Ya, yeah, saya uh, sangat setuju. Saya kama? saya pada malam tu saya duduk tengah-tengah tapi tengah-tengah apa -tengah tu? Tempat yang best tu, kita nampak tu. Big hall, uh, I think big, uh, big big apa big screen, big screen. Bila yes, big screen, kita macam bila dah uh, dia shot dia cepat cucu uh, cucu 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 kan. Dan malah uh, dia punya camera shot, gaya kamera tu pergi dia dia, dia zoom sangat. Ya. Yeah kan dia dia ada shot ya, betul, uh, drone yes. malah drone pun ada yang kata <laughs> drone murah lah drone macam-macam eh Kalau Aduh. komen inilah bila Bahananya bila uh, orang kata filem yang banyak menjadi tontonan ramai maka ramailah yang komen kan ya betul uh. itu yang paling baik jadi ini ini daripada kacamata kita di mana macam shot untuk perlawanan tu pertarungan tu mungkin ada satu mungkin teknik bagi dia macam kita nampak nampak gempak tapi nampak gempak lah dia makin pening lah budi. kepala dia kan? Dia macam gini Budi. Okay, saya sangat setuju dengan apa yang Budi kata. Shot mm. sangat laju. Mm. Cutting dia. Kan, mm. uh, transitions semua tu. Mm. Tapi kita kena lihat pengarah tu. Mm. Pengarah mempunyai pengalaman buat filem aksi-aksi modern. Mm. Mm. Dan kita boleh ambil rujukan KL Gangster. Mm. Uh, Police Evo. Eh, Police Evo ke? Eh, ah, kan? Roshamno tu kan? Mm. Ah, Police Evo kan? Eh, bukan mm. kan? Roshamno Police tu Evo. cerita champion dia polis tapi itulah Samsu Yusof punya movie lah kita ha. kan. Dan dia mahir di situ. Dan bila dia buat filem Mat Kilau ni, dia cuba adapt, dia cuba apply kemahiran dia membuat filem-filem aksi. Tapi dia perlu ingat silat ni sesuatu yang lembut. Pergerakan dia tu semua ada hmm. maksud. Jadi dia kena faham mungkin tak ada siapa yang yang cuba guide memberitahu dia yang filem ni. Kita lihat filem Indonesia di bawah Yayan eh. Hmm. Setiap shot untuk perlawanan hmm. dia orang berlawan hmm. mesti ada slow motion wow. sebab dia nak menunjukkan silat ni lembut ala-ala -al matrix lah ni matrix tak tahu kat matrix bila <laughs> contoh <laughs> dia berlawan dia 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 bermain tangan ha. main senjata dia mesti ha. ada masuk kan elemen slow motion ya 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 dan kalau dia zoom pun ha. zoom dia tak macam Moody cakap ha. tiba-tiba ah, uih ah laju yeah. kan dia pasti akan bagi satu momen yang kita lihat kita lihat benda tu cantik mm -hmm. ah, jadi itu mungkin mungkin apa yang mungkin tak sempat nak study mm -hmm. bagaimana syar, sebab dia apply apa yang dia mm -hmm. buat di waktu KL gangster dan filem-filem mm -hmm. yang dia pernah buat sebelum ni mm -hmm. tapi bukan bukan salah eh mm -hmm. bagi saya Itu tak, tak salah sebab mm -hmm. kita tak ada rujukan yeah, <laughs> baik yeah, sekali yeah. saya cakap kita tak ada rujukan mm -hmm. tapi kalau kita faham silat ni apa mm. kita pasti akan buat sesuatu yang yang kita rasa oh aku nak macam gini kerana otor Ataupun tanda kita seorang pengarah yang bijaksana kita cuba selesaikan masalah mm -mm. okey dan, mm. dan macam saya cakap eh mm. filem ni kalau kalau dia faham silat pahang tu apa silat pahang eh silat pahang tu ha. apa dia dia akan pasti apply apa yang saya cakap tadi tu mm pergerakan yang slow motion hmm. untuk memastikan ada benda tu kan waktu bunyi-bunyian bunyi-bunyian dalam ya. filem ni kan ah. tiada gendang-gendang pahang tak ada tak ada kita, kita orang banyak menggunakan bunyi-bunyi ya? eh -bunyi, uh, ada gendanglah gendang. Gendang. gendang gendang juga pahang kan pahang dan gendang kita melayu kan? yes, apa yes, dia penuh. punya tu ialah elemen-elemen ah. muzik Melayu kan yeah, betul kemudian ada ada tapi dia modern hmm. kita dengar dia modern dia bukan uh, yang asli okey kemudian paling penting daya busana Mat Kilau tu. Ha, ah, betul ke? Ben Ikatan dia tu pun kita dah tahu dah. Betul. Salah. <laughs> kan tapi I think I think ini kerja, ini kerja apa orang panggil uh, wardrobe. Eh, wardrobe nah, yang nah. peranan, Peranan, peranan lah. wardrobe adalah study be ha uh, bagaimana bentuk ataupun betul. pakaian betul. Uh, dia punya jahitan, yeah. dia uh, sama-sama sekadar, sekadar kita bagi pada Mat Kilau tu pakai ikat-ikat-ikat. Ha. Ah. Dia jadi macam sleeky. Bagi ah. saya saya belah. Eh, macam ni ke? Ha, macam macam ni ha. kau punya ha. Ha, Jadi jadi Kontrol ataupun hmm. uh, Teraju utama Teraju utama punya kuasa Kontrol tu Tak ada di situ uh, Rosino Sebenarnya Walaupun kerja wardrobe Mungkin ada Campur tangan daripada pengarah sendiri Mungkin dia nak uh, Mengimprovisasikan Pakaian lama Kalau dia letak betul-betul Pakaian lama Mungkin tak menarik Bagi dia Ataupun uh, Bila dah digabungkan dengan elemen-elemen moden kan rekaan akan moden dengan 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 apa fabrik yang yeah. cantik songket apa betul semua kalau <laughs> kita tengok Datuk Jalaluddin Hassan Hasan yeah. sendiri ha. wah cantik songket dia ya, ha. kan? itu ha. bagi bagi saya itulah saya cakap tadi tu mungkin mungkin pengarah mahu mewujudkan sesuatu yeah. yang berbeza tapi yeah. untuk kita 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 ni hmm. raja utama hmm. kita perlu hormat dengan sesuatu hmm. budaya sesuatu budaya tu ha. dan dan makilau ni nama dia bukan orang-orang biasa. Dia bukan hmm. macam uh, Si Jai KL Gangster eh. <laughs> Ingat lagi ya eh, ah, watak tu? Ah, si Jai. Si eh. Jai kayak Gangster. Dia adalah Mat Kilau. Ah. Dan kita perlu duduk dalam dunia Mat Kilau tu. Yeah. Dan adab mm kita mm terhadap apa yang kita cuba bagi tu penting. Sebab kita bawa membawa sesuatu yang besar dalam filem tu. Dan kita cuba, adapt saya cakap Dari awal adab. Okay. Tazkirah tu semua Itu hmm. dalam bentuk adab Tapi bila Pemakaian hmm. tu Tidak melambangkan Jadi Saya rasa kesal Zaman dalam. itu Di ha. zaman itu Saya rasa kesal Kan dan hmm. saya, saya rasa seronok Kerana kita belajar silat Kita belajar Cara mandi Embun Kan hmm. ada dia tunjukkan Dan saya rasa bangga Kerana Samsul masukkan Elemen-elemen sebelum Dia pergi perang tu Dia mandi embun Kan hmm. tapi Cara mandi embun Yang sebenarnya pun Bukan begitu kan hmm. Ha Eh Macam ha. mana eh? Dia ada cara dia lah Ada cara dia Google-google hmm. sekarang <laughs> kan? Ada cara yang sebenar Kalau hmm. dia seorang pendekar Dia dah tamat hmm. Everything Dia akan buat benda-benda tu Semua sebagai satu amalan dia hmm. Menjaga Diri sendirilah Eh saya tak perasan lah benda tu Mandi ha. embun ha. Kan sebelum dia perang Nak pergi ha. serang tu Dia dia ha. ha. Duduk dia mandi embun Kat hutan tu Ya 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 Itu, itu okay. satu yang saya rasa hmm. Oh baguslah dia ada tunjuk Tapi hmm adapt tu bagi seorang pendekar mm. kita kita nak lakukan satu ritual. Ya. Yeah. Uh, itu satu ritual yang diamalkan oleh Mat Kilau yang sebenar eh. Mm. Uh, ha tapi ramai juga yang yang dalam dalam saya punya community dunia sini silat Malaysia mm. yang yang memetik perkara-perkara tersebut. Jadi itulah filem kita sebagai filem kita kena sokong. Mm. Rakan-rakan pembikin filem kita yang lain. Kita mm -hmm. tak boleh letakkan kesalahan tu 100% pada dia sebab kita sendiri tak ada penduduk dalam tuntut umban tu dia. Yeah. Bukan sebab kita tak dipanggil ataupun kita ada, tidak eh panggil uh, dunia silat seni silat Malaysia ni datang tolong kita. Bukan mm. sebab tu tapi kalau kita rasa tanggungjawab kita ada, mm. kita pergilah. Mm. Kan? Sebab tapi macam saya cakap kita kita ni manusia lemah, kemudian mm. kita tak boleh just nak tunjuk eh, ini salah ni salah. Bagi saya tu tak betul hmm. lah. dari segi dialog saya suka dengan uh, pengisian dialog untuk filem Mak ni kalau kita tengok daripada awal sampai habis lah kan. Baik. dialog dia padat, dialog dia kemas. ini bagi saya lah. Eh. Baik. Kita, sekejap lagi kita tanya <laughs> pendapat Rosino. You know, eh. Dan yang penting tak jemur lah kan. Macam orang tak bosan. Kadang-kadang kan, bila dialog tu meleret-leret, kan orang kita orang sekarang dah dah bijak lah Aa, tak tak macam dulu dulu kan dia dah tahu oh, ah bosan lah asyik dialog macam ni kan ni ni, ni pun ber berkait rapat dengan dia punya plot penceritaan di mana dia tak banyak macam apa yang face pe -pe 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 ah, macam, pacing ya pip dia macam pip bagi pip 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 dialog ni. dialog cuma <laughs> <semua> satu kan <laughs> kalau kita nak imbas balik adakah dialog macam tu pada zaman uh, tu pada zaman tu <laughs> <laughs> itu satu hal itu satu uh -huh. satu benda uh -huh. yang perlu rujukan juga sebenarnya dan rujukan rujukan dia adalah pada filem-filem lah kita kita boleh lihat filem-filem lama yang dibuat oleh kita punya legend-legend -legen, filem, filem silat mm. filem seperti cucu datuk merah mm. antara dialog-dialog saya rasa yang paling normal tak tak ada lebih-lebihhan eh kemudian filem enam jahanam hmm. kan semua adalah dialog-dialog yang bagi saya sangat sangat hmm. normal sangat biasa pada zaman tu dan kita mungkin boleh apply benda-benda tu semua hmm. tapi mungkin kerana dialog dalam filem mat kilau ni ah uh, dia banyak menggunakan uh, tazkirah kan ya yeah, ya yeah. jadi dia perlu ada penekanan khutbah di situ hmm. Ha, sebagai seorang khatib. Ha, Mungkin lah. Hmm. Ha, itu daripada pandangan saya. Ada ha, the direct sebenarnya. Dia direct dan cynical juga. Yes. Cynical juga. Kalau perasan orang perasan, perasan lah eh. Betul. Dia macam kalau siapa yang <laughs> makan uh, cili, itu tu, cili dia rasa, rasa pedas. pedas, lah. Ya. Tapi kita boleh cakap eh, Budi eh. Hmm. Secara keseluruhan kita jangan... Uh, bila kita tengok, kita dah pergi tengok hmm. filem ini, hmm. kita jangan cerita pasal Uh, oh, filem ni tak menepati apa yang sejarah perlu. Kerana filem ni tak ada kena-mengena dengan sejarah pun. Hmm. Dia hanya mengambil nama Mat Kilau untuk dijadikan filem. Tapi kalau kita mahu rasa terpanggil dengan apa yang ada dalam filem ni, kita hmm. boleh kongsikan. Kau rasa apa bila dialog-dialog tu diberikan? Hmm. Dan dialog-dialog tu bukan diberikan kepada peranan-peranan dalam filem. Dialog hmm. dalam itu pada kita sebenarnya. Hmm. Apa apa tanggungjawab kita sebenarnya? Hmm. Dan itu yang kita nak tahu. Kau sebagai penonton itulah hmm. dia punya big questions, tanda soal besar dalam filem ni. Hmm. Apa tanggungjawab kau sebagai Melayu Islam? Hmm. Adakah kau bersatu dengan rakan-rakan kau, komuniti kau hmm. untuk memastikan Melayu Islam ni terus hmm. terus orang kata dalam satu hmm. Circle circles ukhuwah yang kuat? Ada Ha, jadi kita kita perlu bincang benda tu sebenarnya. Dan bukan bincang pasal kelemahan, kekuatan hmm. filem ni. Kerana filem ni message jelas dia nak kita bersatu. Kan? Betul, betul. Ha, jadi betul. saya enjoy menonton filem ni. Ya. Ha, dua Itulah kali, dua kali yang tonton. Ah, saya rasa. So dua kali tonton, dua kali menangis eh, ni. Menitis air mata sebab yang kali kedua taklah lah. Biasanya yang biasanya yang yang merasa tu pada yang pertama uh, kan. Ya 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 betul betul. Yang kedua tu kita dah dah mula ada perasaan lain. Mm. Kita nak tahu uh, lebih lanjut eh apa sebenarnya. Mm. Dan bila saya menonton yang kali kedua jelas apa yang saya rasa. Mm. Hari ini saya beritahu pada Budi saya sangat percaya filem ini kekuatannya adalah pada watak wahid. Sentuh sikit lah sikit eh uh, bila dikatakan filem ini menelan belanja kos yang saya rasa tinggilah 8 juta eh dan kita lihat dalam filem ini dengan <laughs> Tengok reaction Rosie noh. Okey, kalau kita tengok dalam filem ini, eh, set lokasi yang dipilih dan juga kita sentuh sikit pasal prop yang digunakan kan. So bila bila 8 juta saya duk bayangkan uh, sesuatu yang gah uh, di set lokasi. Nampaklah dekat uh, dalam beberapa scene yang macam okelah. Uh, ada uh, di scene yang uh, di tepi sungai itu ada jeti kan? JT yang dibuat katanya Sungai Leng. Ah, Sungai Ha. Okay. okay. Kau, <laughs> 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 Adakah betul lah. ah. Ah. Jadi uh, dibuat JT, uh, gudang, kemudian gudang senjata, uh, gudang senjata. Dan dia, dia, dia macam nama nampak asal asal nampak je macam okay kalau nak jeti kasih jeti ya Kan pasal uh, apa lagi apa lagi set set uh, mungkin set uh, uh, rumah memang mungkin di dah dah sediada yes. Uh, apa lagi set lokasi yang menggambarkan kos 8 juta. Hmm. Okey, saya boleh Kalau nak dibandingkan nah, dengan uh, filem-filem epik saya ataupun filem-filem macam Hikayat Meru Mahawangsa kan. Saya saya boleh relatekan benda tu dengan dengan apa yang saya tahu lah budi eh. Hmm. memang menjadi satu igawan pembikin hmm. filem, pengarah-pengarah filem, penerbit-penerbit filem untuk Bikin satu filem yang punya set hmm. sendiri Maksudnya dia tidak Kacau Dia tidak kacau, dia, kacau dia, tempat, dia, tempat, tidak lain, tempat lah. lain Dia hmm. bangunkan sendiri dan Untuk membangunkan satu Gudang senjata yang macam itu hmm. Kalau saya lah Saya nak bangunkan gudang macam itu hmm. Saya tahu kos dia berapa kan Dan upah kerja orang membuat hmm. Gudang tersebut pun saya tahu berapa tapi mengatakan 8 juta tu mungkin keseluruhan. Ya, ke, itu eh. jumlah keseluruhan ya, ha. eh. bukan 8 juta ya. untuk set bukan. Ha. Jadi, Maksudnya apa yang kita nak uh, mesej yang kita nak nak cakap adalah apa? mahal tu 8 juta mungkin <laughs> ada untuk uh, apa bahagian untuk uh, prop design. Uh, prop uh, set lokasi mungkin ada bajet yang Betul. besar. Uh, tapi kena ingat eh. Kena ingat saya kalau saya lah bila dia kata 8 juta tu. Hmm. Saya rasa dia adalah satu jumlah yang yang melibatkan produksi ketiga filem. Tiga-tiga film hmm. -tiga filem. Mungkinlah. Tiga-tiga filem macam mana? Filem pertama, filem kedua dan filem satu. Oh. O, Tama -tama. oh Sama -sama. Dia, dia, kita dia jangan campur. lupa. Kita jangan lupa dua filem. Oh, mungkinlah. Saya pun tak tak tak, <laughs> tak tanya benda ni. Mungkin 8 juta ni untuk filem ni <laughs> ke ataupun yang ketiga-tiga kan? kan? Ha, kita pun tak tahu. Sebab yang saya difahamkan uh, Film filem yang pertama tu berbentuk telemovie, 10 juta, 10000 ringgit ke macam macam Serius? mana tu? sikit-sikit <laughs> sangat sikit saya saya terbaca ke and then saya ada tanya dengan penerbit tu sendiri berapa Cik kos Rahman, berapa Rahman kos filem yang kedua syah okey okay. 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 mm. nah, tapi macam saya saya rasa macam gitulah tapi kalau katakan satu filem 8 juta tu mm. itu kecil tu budi mm untuk 8 juta eh untuk Sekecil, untuk eh? yang kita nampak mm. sekarang ni filem dah siap mm. 8 juta tu kecil saya rasa banyak bayar pelakon kot kita nak tanya orang yang berpengalaman bayar pelakon ni kalau pelakon-pelakon at least ni berapa satu babak dia dikira per babak ataupun dibayar per movie ataupun macam mana Datuk Adi mungkin ikut babak kot ikut babak eh so oh. satu babak 1000 mungkin wow dan dia mungkin oh dia macam tu eh uh. kalau pelakon utama ada yang yang rate dia macam itu dia sebab oh. yang yang bagi saya sebab yang yang kita deal ni bukan hmm. kita deal dengan directly with the artist dia punya management. Ya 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 ya. Dia ada ejen ah. yeah, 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 yeah. dia. Ya ya ya. Jadi dia bila kalau hmm. kita direct mungkin betul direct. Hmm. Ha, uh, siapa hmm. nama dia Fatah, Fatah mungkin tak. Fatah mungkin hmm. ada hmm. manager dia. Uh, hmm. Tapi proses dia untuk artis sekurang-kurangnya hmm. uh, 25% daripada kos. Hmm. 25% je. Hmm. Paling besar apa? Eh? bagi pengarah, pengarah. teknikal lah bagi pengarah teknikal <laughs> teknikal uh, bagi saya teknikal kedua terbesar wow kedua terbesar yang pertama adalah okay, teknikal adalah uh, editing kamera camera work uh, post production post production uh, kru-kru dia apa semua ah uh, tu semulalah teknikal oh. perlu hmm kos yang kedua paling besar kos yang pertama mm. paling besar hmm adalah ENP lah ENP ni apa uh, advertising and promotions oh itu besar eh dia perlu kalau satu eh, betul ini <laughs> satu kalau 8 juta betul saya ada dengar benda ni kalau 8 juta hmm. 4 juta untuk ANP hmm. ha jadi kalau jadi untuk pengetahuan semua hmm. jadi kalau kalau 8 juta tu sebenarnya sikit sikit je okey sebenarnya ha okey saya ada dengar cerita yang eh, pasal saya, saya baru teringat eh, bila Rosina cakap besar tau untuk AMP ni macam promotion yeah. AMP ni termasuklah uh, malam, itu, gala, malam tu gala tu malam sendiri. Malam sendiri malam tu sendiri yes. kan yes. kita boleh lihat macam mana kan ah. malam gala tu sendiri itu ah. pun iyalah nah, nak, nak nak lah okey tujuh hall yeah. berapa dah betul kan ah. Ha. Ha. nak sampai sejuta juga tu betul ah, <laughs> ha. nak bayar PR lagi ah, yeah. ha. nak yes. bayar yeah. okey okey satu lagi sudut yang menarik yang kita nak um, serlahkan kat sini uh, bila mana Uh, studio Kembaru tu sendiri Baik. Beberapa kali Ulang-alik Daripada KL Ke Jakarta Semata-mata nak Ujuk uh, Yayan, Yayan Ruhian Di mana semua orang tahu Yayan Ruhian adalah Merupakan uh, Seorang uh, Pelakon yang berkaliber Seorang uh, Fighting Choreographer Ataupun Action Choreographer Yang Yang bertaraf Antarabangsa ya, dah, kan. Betul. So bila John Wick uh, tu <laughs> John Wick uh, Lagi Apa lagi John Wick Star Dia Wars. ada uh, The Raid dulu Lepas yes. tu Star Wars yeah. Kan So Ramai orang kata macam Wow Kan Bila dah It's Raid tu uh. Okay Bila adanya Sisi uh, Sosok Seorang Orang kata Action Icon lah Koreografer Icon dekat dalam filem ni, ni uh, Menambahkan lagi Perisa lah uh, Dan juga Difahamkan Koreografer yang dibuat Uh, adalah daripada tim beliau sendiri betul, betul. Uh, Dan bila ada uh, Orang kata, iyalah uh, Dia punya Persilatan apa semua kan Buah dia, uh, buah dia semua tu bunga dia. Uh, bunga dia tu macam cantik lah Kalau yeah. kita tengok dan uh, Tapi ada juga yang mengkritik Gaya, <laughs> gaya. Yelah, tu Macam, tu, tadi macam tu. silat ni Silat ni silat betul ke? Uh, macam ha. Itu saya cakap tadi tu daripada awal tadi kan kita ada cerita pasal gaya silat hmm. Makilau Kilau tu. Kita kita kena tolak benda tu ketepikan. Ha. Ketepikan lah. Ketepikan sebab filem ni bukan filem sejarah yang kita ha. nak detail sekali yes, tentang yes. Mak Kilau. Di, yes. Difahamkan 90% dirombak balik yeah. menjadi fiksyen lah. Yeah. Ha, 90%. Bayangkan 90%. 90%. Jadi bila ada Kang hmm. Yeah. Ha. masuk ke dan saya rasa macam satu achievement bagi filem filem Melayu. Melayu sendiri ha. yang ber, bersifatkan ha, yes. pahlawan. Ya yeah, betul. Dan kita patut belajar bila kita kita menjemput sosok satu ya, ya. ikon persilatan begini bukan kita nak kata kita kena ingat kita ni satu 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 gugusan nusantara Melayu hmm. bersatu jadi bila kita melihat kita dapat sesuatu kita dapat belajar hmm. benda baru macam mana dia dengan silat sahaja dia hmm. boleh Ket. pergi ke dunia oh. kan sebab dia punya niat padahal tu. kita ada je kita orang ada. persilat kita kan ha. bagi saya niat itu dia tu dan bagi saya dia. terbaik kepada Sudia Kambara kerana dia berulang kali hmm. Dia nak juga ha, kan Nak mencapai niat dia hmm. Yayan kena ada bersama Dan Yayan cakap dia terima pun sebab bila Syamsul Yusuf uh, datang Uh, macam ah, Propos kat dia Itu yang sepatutnya Macam apa? dia studio kembara <laughs> Dia datang Dia ragu-ragu lagi yeah. Bila kata Samsul Yusuf yeah. Saya tanya dia yeah. Kenal Dia kenal Samsul Yusuf Tapi tak pernah bekerjasama Dia kata Tapi bila Dia, dia google lah kot, Samsul Yusuf ni siapa kan Sebab filem-filem seram Macam Munafik Apa semua Betul. Famous Betul. juga Dekat Betul. Indonesia Betul, Betul. Mm -hmm. Jadi itu Itu sebenarnya uh, Tugas Mendapatkan niayan tu Memang kerja Tentang yeah. Oh penerbit eh? Bukan penerbit eh? Bukan penerbit Pengarah ha, Pengarah pengarah yang pujuk ha, Pengarah yang kena pergi hmm. Tak kira kau nak dapatkan artis pun hmm. Pengarah lah yang kena pergi Yang akan call ha, Yang akan berjumpa hmm. Call ni bagi saya Semua orang boleh call Tapi hmm. Bila kita berjumpa bertentang mata ni Kita akan tahu Ikhlaskah kita bekerjasama hmm tapi kena ada persetujuan daripada penerbit juga apa ha, lah kena kena bagi kena green light kena bagi green light yes. oh. kalau penerbit tak bagi green light kita nak cakap mm -hmm. pun tak guna mm. jadi apa yang samsul buat tu semata-mata memastikan filem mat kilau mm. ni boleh dijual mm. ha? Ha, dan selebihnya tu Allah tentukan lah cakap pasal kang uh, yayan ni kan ha. kang yayan ni dia datang Podcast saya Hmm. Saya borak-borak dengan dia Saya rasa macam Yelah vibe tu satu hal Aura, aura dia tu. kan nice. Aura dia sangat kuat Kemudian Humble dia yeah, Humble betul. dia betul. kan Macam betul. Ya Allah saya cakap dengan dia kan <laughs> Saya cakap dengan dia Pasal Hairul Azrin lah Sebab dia dengan Kawan dengan ah, Hairul Azrin ah, Hairul. Ya, betul, betul. Saya cakap uh, Hairul ni Mengidolakan Kang Yaya ni uh, Sebab uh, Dari sudut Berberapa Sisi dia punya Badan kan uh, Sadur apa semua uh, Dengan Persilatan dia semua dia dia nak serap daripada uh, kaya -kayaan. Lepas Patut dia cakap apa? Dia cakap saya yang mengidolakan dia dia kata. <laughs> Patut dia cakap <laughs> ataupun macam dia, oh, dia punya humble dia macam Allahu Allah. Kita. Allah. Allah. <laughs> dia kata apa dah lagi dia kata? Dia kata kata-kata dia tu membuatkan saya macam ya Allah hambanya, humble sangat. <laughs> Tapi betul lah dia dekat mana-mana pun dia dekat-dekat uh, bual semua kan, dia layan je. Hari tu kan, faham-faham. Saya rasa dia letih juga sebab Yalah, memandangkan banyak, siang hari dia, pagi petang malam betul -betul dia ada betul -betul. promo dekat radio yes. dengan uh, surat khabar apa semua kan dia datang pun saya rasa dia macam diletik kan Ke, dia ah, jam, lepas tu, dia tu dia. saya cakap kita borak kita ngobrol dalam satu jam boleh ah, boleh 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 Bisa-bisa. <laughs> bisa. bagi saya ya. itu adalah sesuatu yang perlu ada kan bagi dalam setiap pelakon uh, hmm. ambil kita dah setuju untuk bekerja hmm. dalam satu produksi kita kena pegang amanah tu sampai habis hmm. kan. Dah cari pernah je buat untuk jejak megah kita ambil jejak megah sikit lah, eh. Ha. Kan? Bukan bukan daripada artis saja. Hmm. Daripada rakan co-production pun tak ada tanggungjawab. Hmm. Ha. Tak ada tanggungjawab eh. tak memegang amanah. Bila kita dah bersetuju bekerjasama macam kita buat sampai habis lah. Hmm. Tapi bila dah kita dah shoot, engkau hilang. Hilang. Lakon hilang. Ini semua hilang. Jadi kita kena ngadap tu seorang-seorang. Tapi saya bukan jenis yang Eh dalam ni jejak bengkak kena. Ha. Oh, bukan yang uh, filem satu lagi tu yang eh, katanya itu, yang tu itu, kena lari. Itu, lagi. itu yang lain, yang tu lah. yang ni yang ha. ni. Ha. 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 jadi oh, jadi saya, susah, saya, saya pegang benda tu saya perlu siapkan lah hmm. Kan kerana saya tahu itu ujian ujian hmm. yang yang perlu saya hadapi. Hmm. Dan saya dah, lah kenal lah. Oh inilah orang-orang hmm. yang patutnya kita kita tak boleh ada dalam circle tu. So. Hmm. Kan kerana yang dikejar adalah Puji-puji hmm. kan Mungkin matlamat dia lain yeah. uh, Niat Niat lah sebenarnya Betul. kan no, Sebenarnya kalau, kalau nak kira kan Macam sebelum berlakon tu kan Kena bagi Tazkirah Tazkirah ni Kalau korang ni Tapi saya, Berlakon saya Datang berlakon satu, ni Satu-satu pasal ah. Mak Kilau ni Saya rasa uh, Mereka mempunyai satu Hubungan dalaman yang sangat kuat hmm. Daripada berlakonan Dalam hmm. film eh. Betul And Kerana Mereka duduk di satu tempat Yang sama-sama hmm. hmm. Mereka Kenal diri masing-masing mm. Dan bila berlakon tu mm. Kita nampak natural Ya yeah, ya yeah. Kan dia bukan Kau mm. ada ya eh, aku lagi besarlah mm. Kan Tak Kita nampak dia sama Tapi dia dalam Frame tu sendiri Kita mm. tahu Eh mereka ni rasa macam uh, Dia orang bersahabat Ya yeah, ya yeah. Kan bagaimana dia orang pun cakap macam satu family dah. Ya, yeah. uh, ha, betul. Nak capai tahap tu kan susah. Mak susah sebab ni ramai. Ah yeah. uh, semua orang macam ada sisi dia yes. punya perangai masing-masing, kerenah masing-masing. Tapi bila dah satu hati tu kita akan nampak Senang. di layar betul-betul betul dia orang bekerja sama. itulah dia kita dapat dalam masa tiga hari ni. Hmm. Uh, kerana apa yang mm. dibuat tu bukan kerana nak mm. mencapai benda yang besar tapi mm. nak mencapai Reda Allah tu. Hmm. -mm kan? Sebab ukuah ni rezeki tau Ukuah ni rezeki eh? Ya Bila kita kuatkan ukuah oh, Itu kuat tu ha. Ukuah itu rezeki Bila kita kita kuatkan ukuah tu hmm. Rezeki pasti akan ada ha. Dan saya percaya benda tu hmm. Kalau kita sikit je nak ada niat hmm. macam, oh, Aku nak dapat macam ni Alang-alang datang jauh guys ah. Rosino datang ah. jauh guys Dia, ah. dia pengembara eh <laughs> Traveler okay. Ah, Ni kita nak borak-borak pasal gaya pengarahan uh, Sansul Yusof dia yang dikatakan uh, dia blend elemen hiburan dan juga sejarah juga uh, kepahlawanan dalam sebuah filem kan elemen hiburan tu mungkin korang kata eh kat mana hiburannya ha mungkin korang kena tonton sendiri ha kan nanti sekejap lagi kita tengok betul betul, uh, uh, betul, betul. Uh, pandangan Rosino pula kan baik, baik. lepas tu penceritaan dia yang mirip-mirip dia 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 setiap pengarah ni ada signature dia. Dia otua. macam ada trademark dia sendiri. Macam ah aku main apa? Autua. Autua uh, itu perkataan baru pula ni. Otua, otua, otua ya, Autua ni. ni. Okey, ha. ni adalah author. Author. Ha, A U T H O R. Oh, tapi disebut otua Otua, otua, otua ni macam nama dia. Ha? A U T E U R. A U T E A R. Uh, you are. You are. Et, tu, ini Ottawa. ini mesti bahasa Itali ke apa? French. French. <laughs> yeah. so, okay. Saya nak sudahkan uh, bicara saya lah dulu sebelum kita mendengar baik, uh, baik. pengalaman. Kita timba pengalaman <laughs> ni dari sudut pengarahan filem ni. Ini satu topik yang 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 mungkin orang uh, membuatkan kita eh, buka mata. Bukan senang lah. Guys nak jadi pengarah ni guys. Betul. Okay. Okay semua dia, dia, pandai blend dan uh, dikatakan dalam filem Mat Kilau ni ada sisi-sisi yang yang dia punya trademark dia ada dalam filem-filem sebelum ni lah itulah macam itulah saya cakap tadi aa. itulah Otwa uh, Yusof ni ada aa. seorang seorang teraju utama seorang sutradara yang berbakat mm. dia mempunyai satu pemikiran yang sangat kritikal mm. dan dia sangat kreatif dan style hmm. Otwa yang dicipta ni dia je yang buat hmm. Orang lain tak buat dalam filem-filem dia Jadi benda tu kita boleh lihat hmm. Dan dia mesti apply walaupun, Kalau dia buat filem horror hmm. Dia mesti apply Apa benda yang dia tahu Autuah hmm. dia, signature ah. dia Autuah ni macam signature hmm. kan, Bila kita tengok, hmm. oh hmm. ni Samsul Yusof punya hmm. ni hmm. Kan, Kalau hmm. dia buat filem-filem hmm. aksi uh, Macam KL Gangster hmm. uh, Filem-filem aksi, saya lupa tu Saya suka satu cerita dia buat tu Polis yang Roshamno Polis, polis. Roshamno, Roshamno jadi polis ni ha, <laughs> Google Lupa tajuk tu ha, Saya cerita jilam tu Dan Roshamno dengan uh, Fatah Amin dalam cerita tu ha, Cerita ah, cita apa ni Cerita Aku polis tu Cerita polis <laughs> ha, Okay Samsul Yusof okay. jadi penjahat dan, dan, dan dia Dia pegang benda tu Dan dia tahu kalau dia Cuba buat style lain Orang tak boleh ah, terima ha, ah. Jadi dalam mak kilau okay dalam makilahoni itu apa yang dia apply dari, -dari segi Car cara, cara. Dari -dari ataupun contoh-contoh shot shot dia memang shot dia ha, itulah shot dia dia shot dia macam zoom banyak zoom in zoom in betul cut sana ke sini S cepat ya ha, yeah. ha, dan dia tak nak ubah bagus, -bagus ha. kalau dia memegang benda tu tapi but, perjalanan menjadi nak nak create that signature Sinatra shot tu. perjalanan jauh lagi dia dia punya pacing dia tap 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 cepat So kalau dalam YouTube pun sama juga. Kalau macam pacing dia macam uh, ya. Satu minit satu benda tu je kalau nak tunjuk memang bosanlah. lah Yalah, betul. Ha kan? Ya. Macam podcast kita lah macam macam satu ni tapi dia orang macam uh, menghayati kita punya yes, Bicara yes. lah kan bicara. daripada video is not a uh, about macam video uh, sinematografi bukan ya. untuk foto <laughs> untuk kita podcast kan. Sebab kita lebih kepada apa perkongsian ilmu betul, dan juga betul. pengalaman. Betul. Ha. Apa yang menyebabkan filem ni Uh, tidak membosankan bagi Rosino Okey. Uh, untuk first thing yang tadi kita sebut pacing eh. Mm. Pacing ni dia menggabungkan uh, rhythm, rhythm and bunyi. Tunes. Bunyi. Dia bukan bunyi. Ada? Rhythm ni rentak kan. Rentak. Rentak filem tu. Ah uh, rentak filem. Rentak tu. rhythm. Uh, apa visual. Uh, yes, rentak visual. Kemudian uh, tone. Tone filem tu. Jadi baru ada pacing dan Shamsul Yusof faham sangat. Uh, kalau dia buat satu scene pergaduhan mm. fighting scene mm. ataupun kita panggil uh, action scene eh? mm. uh, kalau dalam filem it's a continuity shots continuity shots shot, ah uh, itu language film continuity mm. kita belajar pasal continuity mm. on action mm. setiap shot tu sambungan dia mesti tepat mm. cut dia mesti yang betul akan wujudkan mm. that rentak dan tone yang sangat-sangat mm. baik mm. Ha, tapi mungkin dia masih belajar lagi kan hmm. perjalanan nak jadi otor ni hmm. kurang-kurangnya dia kena dah rambut putih baru <laughs> <kalau> dia dapat uy <laughs> lah <laughs> ha, ha, tu. Jadi dia kena mencukup. belajar. Hmm. Ha, tapi dia yeah. dah ada uh. dia dah dah pegang benda tu kalau dia buat cerita-cerita hmm. horror pun bila bila hmm. part hantu ke ataupun seram tu dia nak buat nak keluarkan hmm. dia faham oh ini rentak dia macam gini hmm. continuity yang hmm. perlu hmm. ada dalam filem dalam shot tu betul mm. macam gini. Hmm. itu uh, penting. Dan mm. kemudian uh, it, tapi bila bila continuity ni dia, dia adalah kerjasama dengan uh, pengarah mm. fotografi. Hmm. kan? Eh? Pengarah fotografi tu yang kena capai apa yang Samsung Sunak kan. Ah, ah dia jadi, pun kena shausha juga yeah, eh, yang kerja kan. kena ada reference apa uh, semua tu That's really. why kalau selepas satu-satu uh, babak lakonan tu dia orang akan tengok balik. Eh? Betul. Ha, so oh, mana tak jadi mana kena buat balik bukan tak kena tak kena buat balik mungkin ada eh kita kena masuk shot nilah ah ha, so ambil, tukar balik kena ambil lah shot tu untuk masuk oh ha, dan itu sebab di kalau kita lihat filem-filem aksi di luar kita ambil filem-filem India lah eh. hmm tamil ah ha, filem tamil <laughs> dia menggunakan kamera yang banyak oh satu babak dalam satu babak tu ha, dia film, dia sekali untuk, tu untuk terus fight lah kalau kata gaduh okey dengan ha. menggunakan kamera yang banyak banyak sebab tu berapa ada sampai 67. Mak oi. Untuk scene fighting saja. Mana nak topin? Ah. Atas, bawah. Ah. Ah. Celak langgang. Yeah. Ah. Nampak. Jadi <laughs> jadi bila bila dia dia start director tu kata action je. Ha. Ah. Kamera semua roll dan dah tetap dah shot apa yang nak kena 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 ada. Oh. Ah. Nampak. Jadi um, untuk melakukan continuity shot hmm. ni uh, pengarah perlu perlu sangat rapat dengan mm. director fotografilah. Mm. Ni selepas ni kita nak berborak sikit ni pasal filem uh, perkembangan terkini katanya um uh, saudara so Rosino kita dah buat uh, tour eh. Tour dah habis belum ni? Belum, belum. Belum lagi. Belum, <laughs> belum lagi. Bulan Julai bulan, <laughs> bulan, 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 bulan. bulan. Oh, Julai baru <laughs> start ni uh, jejak uh. megat. You guys kena support guys. Okay, okay. Uh, Satu lagi sudut technical eh. Sudut teknikal yang kita nak bicarakan Selain daripada uh, Camera work Apa tu semua uh, Ni uh, Bunyi Bunyian Bunyian Ataupun kita apa Panggil sound eh Sound uh, Sound effect Sound Okay Kalau saya dengar ni Pada pendapat saya eh Sorry eh uh, Terlampau bingit eh Dalam film ad Adakah out. Adakah bingit tu sebab Speaker yang terlalu kuat Ataupun dia bunyi uh, uh, Yelah effect kan dia tu. Effects dia tu lah uh, Sebab Yelah Pertarungan kot kan <laughs> Masa Tapi saya bagi saya, saya kan macam eh boleh tak pelan sikit? Macam <laughs> <laughs> tu. Boleh tak pelan sikit? Boleh boleh. Okey. Okey, pendapat pendapat <laughs> pengarah <laughs> macam mana? Filem aksi eh. Uh. Filem aksi yang macam Mat Kilau ni. Pilihan ataupun kontrol seorang teraju utama tu sangat sangat penting dan mungkin Samsu Yusof hmm. cuba membawa aura dia tu, signature yes. dia tu dia perlukan Betul lah. bunyi dia tu tadi kan? Okey. Ha. Kalau ingat balik filem Munafik macam tu lah. Ya betul. Kalau seram pop. Ha, ah, kan? ha. ha, jadi dia betul-betul betul, maksimum kan dia punya sound lah. <laughs> ha, Jadi tak salah. Tak, tak, tak salah. tak salah. Itu Tapi, signature lah. Oto ah, Oto. Oto yes. Syamsul Yusof tu. Yes. Hmm. Ha, dan <laughs> saya saya bagilah Oto tu kepada dia dan hmm. harap dia dapat kekalkan Syamsul Yusof kan. Hmm. Hmm. Kekalkan uh, pemikiran kritikal hmm. awak tu Hmm. kerja kreatif awak hmm. tu dengan baik dan jangan cuba hmm. jangan jangan risau tentang apa nasi yang luar yang mengganggu hmm. uh, pemikiran awak hmm. sekarang ni eh, kerana itu ujian ya. Saya tu ujian, eh. tu ujian <laughs> untuk awak tu. Kan? Uh, awak yang minta. <laughs> dia, <laughs> kan bila kita doa kita minta yang baik dia Allah tu lebih tahu apa yang kita dapat kita mm. Jadi mm. uh, ini ini bukan Allah, untuk dia lah ni kira macam Allah uh, Allah tidak uji seseorang itu melainkan orang tu mampu untuk Betul. Dan untuk ujian untuk tu bukan dalam bentuk kesenangan sebenarnya. Mm. Sebab kesenangan tu adalah untuk rezeki Rizki ya Rezeki juga. Uh, tapi ujian Tapi juga ni untuk naikkan kita ke satu level, level yang berbeza. Level eh, tahap yang berbeza. Ya. Ada penonton, itu, dia Dirik lima ah, lebih daripada 5 saat dia letak kat TikTok. Aduh. Ini satu perangai orang kita juga eh. Kau ha. nak buat cari hal kan Macam Lepas tu uh, Macam uh, Datuk Adi Putra pun tegur juga Kata Kau nak cari hal uh, Macam Yelah Tak pasal-pasal lah, yeah, Kena betul, saman betul, nanti Maksudnya dia nak macam, ambil tindakan Jangan main-main eh Dengan Syamsul Yusof ha. Sebab sebelum ni Dia dah pernah betul, Saman betul. Sampai ke Budak tu eh Sampai ke uh, Ibu bapa dia datang melutut yes, Minta yeah, maaf betul, betul. Ha, Sampai ke Muflis lah jadi jangan tapi betul. Bagi saya kita dah ada, kita di zaman memang kita di zaman teknologi kita boleh hmm. buat apa yang kita rasa kita eh betul aku boleh buat ni tapi fikir hmm. dua kali kerana hmm. apa yang kita buat tu kita kena tanggung sebab Yalah. zaman bagi saya dia sama je awak bila awak merekod hmm. video filem yang sedang berjalan hmm. pada waktu sekarang ni dan kemudian awak letak di dalam media sosial. Hmm awak juga menyokong cerita rompak. Ya. Yeah. Jadi saya sarankan pada semua 2 mm. kali 5 guys. Ha, dua kali lima. Ah dua kali lima. kan. Sama juga awak baik-baik awak tak, mm. pergi, tunggu, tak mm. pergi tengok tayang pergi mm. tengok orang. Awak tunggu je DVD cerita rompak keluar. Ah. <laughs> ha, kan. Sekar tapi sekarang ni Telegram eh. Orang nah, oh, konsi ha, tu ha, Telegram kan. Telegram. <laughs> Aduh. Saya minta minta semua penonton-penonton mm. penonton, hormatilah karya-karya mm. kita. Kerana kalau kita tak hormati mm. kita, macam mana industri nak berkembang? Mm dan bagaimana pembikin-pembikin filem nak buat filem-filem yang lagi baik. Benda ni dah hampir 40 tahun, 50 tahun. Kita bukan tak ada sokongan daripada pengkarya-pengkarya kita. Hmm. Kita pengkarya-pengkarya ni kita kita sangat sama-sama nak nak hentikan gejala-gejala ni. Tapi kalau hmm. penonton membuat kita nak buat macam mana? Hmm. Kalau kita ambil tindakan kita juga yang nampak macam hmm. orang bodoh. Hmm. Dan kan? Macam layan. Ha, kan Pasu. Kita melayan kerenah kau orang. Yalah, makan masa, duit, ha, semua iya. tenaga, walah, leceh benda ni kan. Jadi, fikirlah, fikir dua kali. Untuk hmm. diri sendiri saya rasa tak ada masalah. Kau ambil kau rekod ha. untuk diri kau sendiri kan, kena shock sendiri. Kalau kau tunjuk kawan, -kawan. kau tu saya tak ada masalah sebab itu ada satu satu ruang promosi. Kau kau, -kau hmm. pergi tengok. Kau tengok hmm. sini. Sini kau kena pergi tengok. Hmm. Kan? Ha, hmm. itu itu cara bantu kami lah. Hmm. Okay. Tapi kalau letak dekat social media tu, saya hmm. rasa... Okay, kita nak mengulas keseluruhan uh, filem Mak ni. Okay, first, uh, berapa bintang daripada pengarah jejak megat ni? <laughs> uh, ber berapa bintang? Berapa bintang? Per sepuluh lah. Oh, satu ke sepuluh? Ah, uh, uh, satu per sepuluh. Okay, maksudnya okay. satu tu paling Salamak tak best. Lah, tak best lah. Sepuluh tu best, paling best. Betul, okay. Berapa? Uh, saya bagi empat lah. Empat per sepuluh? Yeah. <laughs> <laughs> okay, kenapa bagi 4 per 10 okay. Sedangkan kalau saya, saya bagi 9 per 10 Okay, kerana <laughs> saya saya seorang pembikin filem. Okay Okay, satu uh, Dan saya rasa Samsung boleh buat lebih baik Sekiranya hmm. Dia mempunyai masa yang cukup Dan dia mempunyai kuasa kawalan hmm. Terhadap penceritaan tu hmm. Dan bagi saya kegagalan saya bagi 4 hmm. Sebab cerita dia tu Penceritaan hmm. tu paling penceritaan. penting Bukan sebab gambar cantik hmm. Bukan sebab continuity shots tu betul mm. bukan tapi penceritaan penceritaan fail yes uh, jadi saya tak boleh sebab penceritaan tak ada tak ada markah mm. tak ada bintang mm. langsung. jadi mm. dia saya bagi empat tu sebab hmm uh, untuk visual mm. dan creativity mm. lah. komen-komen negatif kan, daripada penonton <laughs> tu dah sangat, sangat terbuka <laughs> sebab faham kan banyak yang fanatic tak... filem uh, <laughs> bila dah uh, filem dia orang yang filem yang dia orang suka Tiba-tiba yeah. diberi macam Eh kenapa kamu pergi bab sebelum lah uh. Macam tu Santap Alright sebab ini dia Itu, itu saya uh, InsyaAllah mm. Apa yang saya cakap mm. tu uh, Mungkin Samsul sendiri akan uh. nampak lebih faham mm. Kenapa saya cakap penceritaan tu penting Kerana mm. tanpa cerita yang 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 betul hmm. Penonton akan dapat yeah. Apa yang nak cuba disampaikan yeah, yeah. Kan? Bukan setakat keseronokan menonton hmm. kan? Orang kata promo ataupun promo tour jejak megat yang akan berlangsung bulan depan dah ni. Julai. Yes. Ah Julai Julai. Mungkin ada update sikit, ada penambahan lokasi ke ya, ah, hmm. dan kita ulas baliklah lah. penceritaan Hai. Hai. dalam filem megat ni, jejak megat ni. Okey. Hmm. Filem okay. jejak megat. Okey. Pendahuluan dulu. Okay. okay. <laughs> Ramai okay. Yang nak tanya ni, jejak megat, <laughs> filem jejak megat ni. Aduh, Ah, penghasilan jejak megat ni ah, macam mana cerita dia kan dulu ah. Okey, jejak megat hmm. ni bermula adalah sebuah filem Uh, bermula tentang dengan bila saya menulis sebuah cerita hmm. bertajuk Grago, ah, Grago pada tahun 2007. Hmm. Kemudian development penceritaan Grago ni hmm. uh, berkembang sehingga saya dapat tajuk Jejak Megat. Hmm. Dan Jejak Megat dikembangkan lagi menjadi satu uh, alam jagat cinematic universe. Hmm. Dan wow. saya telah menulis multiverse tak ada multiverse. Hatinya, tak ada multiverse tapi dia universe lah. tentang dunia Megat sejak Megat ni. Okay dan saya menulis sebanyak sekarang ni memang dah habis lah. 7 skrip telah siap sedia untuk di dijadikan filem. Dan satu permulaan dia adalah meranduk geruh di kaki langit. Meranduk geruh di kaki langit. Dan meranduk geruh ni menceritakan tentang Megat seorang pegawai cawangan khas mm. uh, risikan yang berkahwin dengan Sarah dan telah menerima tugasan untuk masuk ke dalam satu organasi, organisasi jenayah terancang mm. yang diketuai oleh Boron. Boron, betul yes. deh. Dan dalam organisasi tersebut, dia telah berjumpa dengan kawan suatu dia kecil, mm. Tombot, yang merupakan seorang ranger tanpa undang-undang perancangan ni kita nak semua orang menonton dan ada beberapa tempat lokasi yang korang orang boleh tonton. Ini tidak tidak ada di Pawagam guys. Filem Jejak Megat tidak ada di Pawagam. You guys kena tuju beberapa tempat lokasi ni. ya. Ah. kita nak tanya Rosinul mungkin dia ada penambahan lokasi sebab ada, ada. itu ada empat lokasi Astaga, Ya betul. Okey, okay. yang paling dekat bila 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 kita bermula uh, tour ni hmm Uh, pada 16 hari bulan Julai 16 Julai guys uh, di Johor Baru di Johor Baru di Ambrose Hall mm -hmm. uh, Art and music mhm mm okay. uh, boleh dapatkan uh, maklumat lanjut juga eh tentang mm. tour ni di embracehall.com mhm okay, kemudian pada 23 23 di 23 kita akan berada di Kuantan mm. di Warung Adri Warung Adri yeah. nanti Google guys So guys, lepas ni mungkin kita akan letak dekat description lah. Yes, nanti you guys kena reka -reka. boleh baca dekat description a uh, rozi bagi. Betul. dekat saya nanti saya akan letak dekat de description kepada peminat-peminat pencinta-pencinta filem. Boleh dah tonton nanti di beberapa lokasi ni dan uh, lokasi ketiga. Okey. Lokasi ketiga kita akan jelajah Tanjung Malim. Tanjung Malim guys. Di sarang Adha. Ah uh, ini lokasi yang sangat famous uh, pada 30 mm. hari bulan Julai 2022. Mhm. Mm. Mm kemudian kita akan turun ke selatan semula mm -hmm. ke Melaka Melaka uh, pada 13 Ogos 13 Ogos di sebuah uh, tempat art space kom mm. art space mm. di Jasin mm -mm. ok kemudian kita akan ke Muar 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 Collector Space Muar Collector Space uh, 20 Ogos 2022 mm -hmm. uh, dan satu lokasi mm -hmm. terakhir kita akan buat di Museum Telekom Kuala mm. Lumpur jalan Conley Hmm. Itu terakhir itu yang KL tu kita kena pergi tu yes support datanglah, guys datanglah beramai-ramai kan hmm, hmm. uh, insyaallah hmm. boleh tonton hmm. selepas tonton hmm. kita boleh berdiskusi hmm. tentang hmm. filem tersebut hmm. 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 ni ramai nak tanya uh, ramai mungkin yang tanya siapa Rosino siapa tetamu undangan bintang tamu kita hari ni mungkin boleh cerita sedikit dia dia boleh, dia, dia boleh Sebenarnya Rosino ni, dia multitasking Allah ni. Allah Akbar. Dia boleh baca buku, eh, boleh baca buku, baca. Dia <laughs> boleh buat buku, dia <laughs> boleh tulis buku, dia <laughs> boleh. Dia ada buku, berapa buku dia ada? Sekarang ni saya ada dua buah buku. Dua buah buku. Okey, saya menulis buku yang niche, saya lah. Niche. Saya, saya kongsikan uh, hmm. Buku, Wah, buku. dia kecil ya. Ha uh, ni pocket Saiz guys Seratus satu petua Bikin filem Aku kutip di sekolah filem ah. Oi so, Oi Buku ni adalah Pencinta-pencinta filem ni Buku ni adalah Basically Salinan nota-nota Saya belajar direct. Di University Studio LA Dia punya tajuk direct guys Direct. Jadi segala petua-petua bikin filem yang saya dapat daripada cikgu-cikgu hmm. saya Daripada orang-orang industri Waktu saya di LA, hmm. di Hollywood saya salin saya tulis saya compilekan jadi sebuah buku hmm. uh, dan hari ni buku ni saya berikan pada budi sebagai satu Allahu akbar terima kasih banyak-banyak budi tanda, tanda, uh, tanda. ini uh, rasanya budi. orang kena baca juga pengulas-pengulas filem yang nak belajar sebenarnya pengulas-pengulas pengulas yeah. filem dah ramai kebangkitan uh, pengulas review-review kan uh, uh. So dia orang kena belajar juga kalau nak mengulas filem kan kau tak tahu dunia filem ni macam mana peraturan itu semua kan. <laughs> okay kata-kata akhir ni Satu minit. Baik. baik daripada baik. Okay. Uh, uh, tetamu kita. Kata-kata uh, hmm. akhir okay. saya senang huh. saja. Kita hmm. menonton dengan hati yang terbuka. Hmm. Jangan ada niat-niat yang tak baik. Hmm. filem ni adalah satu medium uh, pendidikan yang paling hmm. paling mustajab untuk kita belajar tentang kehidupan. Mm mm, mm kan? tentang kehidupan. Kes. Jadi mm antara yang baik dan yang buruk kita ambil yang baiklah. Mm dan Allah, uh, kita akan dapat sesuatu daripada apa mm, yang mm, kita tonton. Mm, mm, mm. dan kepada teraju utama mm. Mat Kilau Samser Yusof tahniah mm. sekali lagi. Walaupun saya memberikan 4 bintang, mungkin mm. kita sama-sama belajar tentang mm. filem. Mm kita belajar yang baik, kita cuba perbaiki okay. kelemahan kita. Oh, yang sudah datang kata bicara film hari ini, kita mengulas film yang orang kata tengah trending <laughs> sekarang ini terbaik, di terbaik. Pawagam terbaik. dan kita harapkan uh, ulasan kita hari ini tidak orang kata tidak effect ataupun tidak terkesan dalam hati korang yang nak pergi tu. Korang korang jangan apa jika sekiranya korang jika korang jika korang rasa macam uh, ulasan kita orang ini ah mau korang ah, spoiler ala nak pergi tapi bila dapat dah, dah Kena tengok tonton. Ya, tapi okay. kita orang banyak apa bicara okay. tentang benda-benda positif dalam so, so. filem. Biasalah pengulas bila nak ulas filem tu ada sisi benda yang kita tengok yang kita tak suka filem tu. Tak semua benda satu filem tu kita suka semua kan. This is